Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Nabiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Buat sahabat-sahabat pendengar yang disayangi dan dirahmati Allah, bertemu kembali bersama saya Muhammad Ibnu Ali di channel Kelas Tartil Al-Quran. Seperti biasa, dalam perkongsian kali ini saya akan baca satu potong ayat dan selepas itu ada ruang buat sahabat-sahabat membaca kembali potongan ayat tersebut. Semoga dengan cara ini ianya dapat membantu insya-Allah. Sebelum kita mulakan, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share channel ini agar sahabat-sahabat terus dapat bacaan terkini dan channel ini terus berkembang pada semuanya insya-Allah. Ayuh simak bacaan hingga akhir. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya. بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا أهؤلاء
الذين أقسموا بالله أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا ف
فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين الحمد لله selesai sudah perkongsian kita pada kali ini. Semoga ada manfaatnya ya. Mohon maaf kerana masih banyak kekurangan dari segi suara dan videonya. Jika sahabat-sahabat pendengar mempunyai komen atau cadangan yang membina, mohon ditulis di ruangan komen ya, insyaAllah kita sama-sama perbaiki dan terus belajar. Akhir sekali, ayuh kita baca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.